Assalamualaikum. Untuk aktiviti Learning Kit Pendidikan Islam, perlukan kod PAI01, clear file dan juga pen masa. Pertama, masukkan lampiran ke dalam clear file. Okey. Kanak-kanak perlu membulatkan jawapan. Okay, bulatkan jawapan yang betul. Hukum menunaikan haji bagi orang yang berkemampuan adalah wajib. Pakaian ketika menunaikan haji. Okay, kanak-kanak pilih pakaian yang bersesuaian ketika menunaikan haji seperti yang terdapat di dalam video. Okay, kemudian tempat menunaikan haji. Terakhir, padankan rukun haji mengikut turutan. Okay, niat yang pertama, kedua wukuf, ketiga tawaf, keempat sa'i, kelima bercukur, keenam tertib. Itu saja. Terima kasih.